Nasi goreng kampung, telur mata. Tapi tak nak telur. Tiga. Ha? Telur mata tapi tak nak... Siap! Pagi-pagi perut sudah lapar. Mari sini Ana ambil udang. Betara kau, kopi o kau, es kosong kau. Mau pergi mana? Pagang kuat-kuat. Mari sini Ana nyanyi satu lagu. Kasih dengar sama you. Yepa ni yerga, pasnya yerga. Rendepun kau dekat dunia. Magaji kedekat. Matakar, yatakar, yatakar.